Hai kawan-kawan, cuaca sungguh baik hari ini. Ayuh kita ke kebun. Pak Mamat ada kebun. Iya yoy. Di kebunnya banyak itik. Iya yoy. Dan kuek ni dan kuek tu. Kuek ni kuek tu kuek. Pak Mamat ada kebun. Iya yoy. Pak Mamat ada kebun. Iya yoy. Di kebunnya banyak kuda. Iya yoy. Dan nenek ni dan nenek tu. Nenek tu nenek. Pak Mamat ada kebun. Iya yoy. Pak Mamat ada kebun. Iya yoy. Di kebunnya banyak lembu. Iya yoy. Dan mumu ni dan mumu tu. Muni mutu mumu. Pak Mamat ada kebun. Iya yoy. Pak Mamat ada kebun. Iya yoy. Di kebunnya banyak ayam. Iya yoy. Dan klak ni dan klak tu. Klak ni klak tu klak. Pak Mamat ada kebun. Iya yoy. Pak Mamat ada kebun. Iya yoy. Di kebunnya banyak kambing. Iya yoy. Dan baba ni dan baba tu. Bani batu baba. Pak Mamat ada kebun. Iya yoy. Pak Mamat ada kebun. Iya yoy. Di kebunnya banyak kucing. Iya yoy. Dan miau ni dan miau tu. Miau ni miau tu miau. Pak Mamat ada kebun. Iya yoy. Hai kawan-kawan, mau tak ikut saya dalam pengembaraan warna? Kalau mau, marilah! Kuning, saya suka matahari. Kuning, saya suka matahari. Ungu, saya suka buah anggur. Ungu, saya suka buah anggur. Biru, saya suka sang langit. Biru, saya suka sang langit. Putih, saya suka si awan. Putih, saya suka si awan. Marilah kawan naik kereta api warna-warni yang cerah. Marilah kawan naik kereta api warna dan mengembara bersama. Hijau, lihat pokok itu. Hijau, lihat pokok itu. Merah,
lihat bunga itu. Merah, merah, lihat bunga itu. Jingga, jingga, lihat rumah itu. Jingga, jingga, lihat rumah itu. Merah jambu, lihat pada pintunya. Merah jambu, lihat pada pintunya. Marilah kawan naik kereta api warna-warni yang cerah. Marilah kawan naik kereta api warna dan mengembara bersama. Semoga kawan-kawan seronok dengan pengembaraan tadi. Jumpa lagi. Hai, saya Bob. Saya membantu kawan-kawan belajar tentang nombor. Mari kita mengira objek-objek di atas gerabak saya. 1. Van. 1. Hai 1. Hai Bob. 2. Jam tangan. 1, 2. Hai 2. Hello Bob. 3. Jug. 1, 2, 3. Hai 3. Apa khabar Bob? 4. Matahari. 1, 2, 3, 4. Yo 4. Saya harap awak sihat. 5. Payung. 1, 2, 3, 4, 5. Hai 5. Hai Bob. 6. Buah oren. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hai 6. Apa khabar Bob? 7. Apple. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hai 7. Seronok dapat bertemu awak Bob. 8. Topi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Apa khabar 8? Hai Bob. 9. Lollipop. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Hai 9. Hello Bob. 10. Bola. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hai 10. Seronok dapat bertemu awak. Mari kita mengira sekali lagi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hai kawan-kawan, saya Bob. Hari ini kita akan belajar tentang huruf. A adalah huruf pertama yang perlu kita cari. Mari kita cari A. Kawan-kawan, nampak tak di mana A? Dia sedang bersembunyi di belakang tiang lampu. Bo. Hai Bob. A, mau tak ikut saya? Apa yang sedang awak lakukan di atas sana, B? Saya sedang mencari awak dan sekarang baru awak muncul. Lihat kawan-kawan, itu C. Dia seperti mahu ke sesuatu tempat. Hai C, awak mahu ke mana? Saya mau ke taman. Apa kata awak ikut kami? Yeay! D, apa yang awak buat di belakang pokok tu? Saya sedang bermain sembunyi-sembunyi. Mahu tak awak ikut kami? Ya, mahu. Hai E, apa khabar? Mahu ikut kami? Hai Bob, saya kabar baik, terima kasih. Ya, saya mahu ikut sekali.
Kawan-kawan, apa tu? Oh, F rupanya. Hai Bob. Hai G, mau ke mana? Hai Bob, saya mau pergi berjumpa H. Mari ikut sama. Hai H. Hai Bob. G, mari kita ikut Bob. Kawan-kawan, huruf seterusnya ialah I dan J. Kami sedang menunggu bas. Bas itu akan bawa kami ke Pulau Terapung. Saya juga mau ke Pulau Terapung. Mari ikut kami. Kawan-kawan, lihat K. Dia sedang bermain buaian. Bob, boleh tak saya ikut kawan saya I dan J? Boleh. Yeay! Tunggu saya juga mau ikut. Hai M. Hai Bob, Sedang buat apa tu? saya mau pulang ke rumah. Apa kata awak ikut kami saja? Yeay! Yahoo! Hai N. Hai O. Hai Bob, hai Bob. Hai P. Di mana Q? Hai Bob, saya sedang mencari Q. Tolong saya cari sama-sama. Itu Q. Dia bersembunyi di belakang rumah. Lihat kawan-kawan, itu S. Hai Bob, saya sedang menunggu R. Hai Bob. Hai T. Mau ke mana? Hai Bob, saya mau pergi ke bandar untuk berjumpa U dan V. Mari kita pergi bersama-sama. Hai UNV, mau tak ikut saya berjumpa W? Ya, kami juga mau pergi berjumpa W. Mari pergi sama-sama. Hai W. Hai Bob, saya sedang menunggu teman saya T, V dan U. Ada awak nampak mereka? Ya, mereka ada bersama-sama saya. Mari ikut sekali. Yeay, yuhuu! Semua teman-teman di sini, boleh saya ikut sama Bob? Tentulah boleh X, Y dan Z. Seronok betul. Jumpa lagi. Sailah kereta api pelbagai bentuk. Cu, cu, cu. Sailah kereta api pelbagai bentuk. Encik bulatan-bulatan, rupamu sangat bulat. Kau bergolek di tanah, bergolek ke mana saja. Encik bulatan-bulatan, rupamu sangat bulat. Kau bergolek di tanah, bergolek ke mana saja. Encik segi empat, sama apa khabar? Selamat pagi. Kau ada empat sisi, empat penjuru di tepi. Encik segi empat, sama apa khabar? Selamat pagi. Kau ada empat sisi, empat penjuru di tepi.
Segitiga bentukmu macam piramid. Mari jalan sama-sama macam encik segi empat sama. Segitiga bentukmu macam piramid. Mari jalan sama-sama macam encik segi empat sama. Encik bintang, kenapa pandang ke langit? Malam nanti kawanmu terbit di angkasa berkelip-kelip. Encik bintang, kenapa pandang ke langit? Malam nanti kawanmu terbit di angkasa berkelip-kelip. Cik segi empat tepat, sudikah jalan bersama dalam gerabakku yang selesa, punya bentuk yang serupa? Encik segi empat tepat, sudikah jalan bersama dalam gerabakku yang selesa, punya bentuk yang serupa? Cik bujuk, apa khabar? Selamat pagi semua temanmu di sini. Ayuh jangan lengah lagi. Encik bujuk, apa khabar? Selamat pagi semua temanmu di sini. Ayuh jangan lengah lagi. Bye kawan-kawan. Hai, saya Bob the Train. Saya bergerak di atas landasan. Penumpang boleh duduk di dalam gerabak saya dan bergerak jauh dari sini. Saya juga boleh menjadi kereta api barang. Mari kita berkenalan dengan jenis pengangkutan yang lain. Lihat, ada kereta datang. Hai Bob, saya mau pergi berkelap. Jumpa Bob. Lihat, itu kereta polis. Apa tugas awak, encik kereta polis? Pegawai polis memandu saya untuk menangkap pencuri. Itu satu pekerjaan yang mulia dalam menentang kejahatan. Kenapa tergesa-gesa kereta bomba? Ada orang terperangkap di dalam kebakaran. Saya mau pergi menyelamatkan mereka bersama pegawai bomba. Lihat, ada ambulans menuju ke sini. Saya mau bawa orang sakit dan cedera ke hospital. Apa yang sedang awak lakukan, lori sampah? Saya sedang memunggah sampah. Lihat, itu jentolak dan forklift. Hai kawan-kawan, apa yang sedang awak lakukan? Hai Bob, saya sedang membantu forklift mengalihkan halangan. Hai Bob, saya sedang membantu membongkar muatan. Bagus, teruskan usaha. Lihat, ada helikopter sedang terbang. Hai Bob. Hai lori penunda, sedang buat apa tu? Saya menunda kereta yang rosak. Saya harap kawan-kawan gembira dapat belajar tentang jenis-jenis pengangkutan. Hai kawan-kawan, hati-hati, kereta api huruf mahu bergerak. A, B, C, D, E,
G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z Mari kita belajar tentang buah-buahan. Apple, pear, anggur, mangga, pisang, durian Belanda, orange, cherry, mari kita belajar tentang pengangkutan. Kapal terbang, van, basikal, ambulans, kereta, roket, kapal, kereta bomba, taksi. Mari kita belajar tentang sayur-sayuran. Tomato, lobak, lada benggala, terung, cendawan, kentang, brokoli, timun, mari kita belajar tentang nombor. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 Mari kita belajar tentang warna. Merah,
biru, kuning, hijau, oranye, ungu, merah jambu, hitam, putih, kelabu,